Shalom dan selamat datang kepada pelayanan online kita hari ini, 12 hari bulan September 2021 dan dalam musim Trinity Ahad yang ke-15. Petikan untuk renungan kita hari ini adalah daripada Yakobus bab 3 ayat 1 hingga 12. Yakobus bab 3 ayat 1 hingga 12. Sila berhentikan video ini buat seketika dan bacakanlah petikan ini. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk pagi yang indah ini kita berterima kasih. Kita menyerahkan kepada Tuhan pikiran kita, telinga kita, dan hati kita. Sucikannya kepada kita supaya kita dapat mendengar firman-Mu tanpa apa-apa halangan. Biarlah firman-Mu memberkati kita semua pagi ini. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. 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 Shalom. Shalom. Nah, hari ini tajuk kepada firman Tuhan yang saya berikan adalah kuasa lidah kita. Kuasa lidah kita. Yakobus bab 1 kita melihat bahwa kita perlulah menyimpan firman Tuhan dalam hati kita. Semua janji-janji Tuhan kita simpan di dalam hati kita dan kita mengikuti kehendak Tuhan dalam hidup kita. Kita setia kepada semua firman Tuhan. Di bab yang kedua kita melihat iman kita itu perlulah ada perbuatan. Jika iman kita itu ada perbuatan, maka iman kita itu akan sangat berkuasa. Hari ini di bab 3, Yakobus memberitahu kita bagaimana kita boleh menggunakan lidah kita untuk memuji Tuhan dan untuk perkara-perkara yang baik. Banyak amaran yang Yakobus beri kepada kita tentang penggunaan lidah kita dalam bab 3 ini. Saudara-saudari sekalian, bila seseorang itu sakit dan dia pergi melihat doktor, doktor kadang-kadang akan memberitahu dia untuk menunjukkan lidahnya kepada doktor. Dan daripada melihat lidahnya, doktor dapat mengenali beberapa perkara tentang penyakit ataupun kesihatan seseorang itu. Begitu juga dari segi rohani. Pagi ini kita perlulah memeriksa diri kita. Semasa kita hendak memeriksa bagaimana rohani kita. Untuk memeriksa rohani kita, kita periksa diri kita, kita hendak periksalah bagaimana kita menggunakan lidah kita tiap-tiap hari. Nah, penggunaan lidah kita akan juga menunjukkan sikap kita yang sebenar. Penggunaan lidah akan menunjukkan sikap kita yang sebenar. Nah, lidah kita boleh memimpin seseorang. Lidah kita juga boleh menghapuskan seseorang itu. Dan lidah kita juga boleh menggembirakan seseorang itu. So, hari ini kita hendak melihat 3 perkara. Betapa mustahaknya lidah kita itu. Nomor 2, penggunaan lidah yang salah. Nomor 3, penggunaan lidah yang betul. Poin nomor 1, betapa pentingnya ataupun mustahaknya lidah kita itu. Ada beberapa perkara yang kita hendak lihat. Lidah kita itu sangat jahat. Dia tidak dapat dikuasai. Dia penuh dengan racun yang mematikan. So, lidah kita itu jahat, tidak dapat dikuasai dan penuh dengan racun yang mematikan. Untuk menguasai lidah kita itu kita perlu kekang. Sebenarnya kekang perlu dipasang untuk
ia mengikuti kehendak tuannya. Bagaimana binatang-binatang dipasangkan kekang, lidah kita juga itu perlu dipasangkan dengan kekang. Binatang dipasang kekang untuk mengikuti kehendak tuannya. Begitu juga lidah kita. Kita perlu menguasainya. Untuk menguasainya, kita perlu pasang kekang pada lidah kita itu. Jika tiada kekang, nanti rohani kita akan dihancurkan. Kita perlulah berwaspada. Nah, lidah kita itu seperti yang akan membakar hutan yang sangat luas. Dia seperti api. Lidah kita itu seperti api yang akan membakar hutan yang sangat besar ataupun luas. Ayat 5 dan ayat 6 memberitahu kita perkara itu. Suatu perkataan yang menipu akan membawa kekecohan yang sangat besar di kalangan orang ramai. Jika bermula, ya susah diberhentikan. Suatu perkara yang menipu, perkataan-perkataan bohong itu akan membawa kekecohan yang sangat besar dan susah pula untuk kita memberhentikannya. Lidah juga seperti kapal sangat besar yang dapat digerakkan oleh kemudi yang sangat kecil. Kita lihat kemudi yang sangat kecil dapat menggerakkan kapal yang besar mengikut kapten kapal itu. Begitu juga lidah kita. Dia merupakan sangat kecil, tetapi dia boleh membawa bahaya yang sangat besar. So kita juga perlu seperti kemudi untuk menggerakkan kapal. Begitu juga kemudi diperlukan untuk lidah kita juga. Dia merupakan kemudi yang kecil. Yang kedua, penggunaan lidah yang salah. Poin kedua, kita bagaimana orang menggunakan lidah mereka dengan cara yang salah. Lidah yang tiada kemudi akan menjadi alat yang digunakan oleh syaitan. Jika tiada kemudi untuk lidah itu, dia akan menjadi alat yang digunakan oleh syaitan. Penyalahgunaan lidah kita akan membagikan jemaat. Penyalahgunaan lidah kita itu akan membagikan persaudaraan kita. Penyalahgunaan lidah kita itu akan membagikan kesatuan kita. Dan penyalahgunaan lidah kita itu akan juga membagikan pelayanan-pelayanan kita. Lidah boleh digunakan untuk penipuan dan dia akan menghancurkan keharmonian kita. Dan dia tidak dapat dibetulkan. Sangat susah untuk dibetulkan. Lidah juga boleh digunakan untuk menghukumi orang dengan tidak betul. Mereka boleh mengkritik orang lain dengan tidak betul menggunakan lidah mereka untuk menghancurkan hidup seseorang itu dan untuk mewujudkan rasa ketidakpercayaan. So, Kelab Rotary International ada 4 soalan untuk ditanyakan sebelum kita boleh menyebarkan sesuatu perkara. Bila ada apa-apa yang kita perlu ucapkan ataupun sebarkan, mereka mendorong kita untuk tanya 4 soalan ini. Adakah ia benar? Nomor 2, adakah ia baik untuk semua pihak? Yang ketiga, bolehkah yang membina persaudaraan yang baik?
Yang keempat, adakah yang mewujudkan kebaikan untuk semua orang? Jika kita boleh jawab ya kepada semua 4 soalan ini, barulah kita boleh memberitahu orang lain. Jika kita tidak boleh jawab ya untuk keempat soalan ini, maka lebih baiklah kita diam diri saja. Nah, poin yang ketiga, penggunaan lidah dengan cara yang betul. Alkitab memberitahu kita banyak perkara yang baik yang boleh kita lakukan ataupun menggunakan lidah kita boleh melakukannya. Banyak perkara Alkitab memberitahu kita. Dan beberapa perkara itu ialah kita boleh menggunakan lidah kita untuk mengakui bahwa Yesus Tuhan di hadapan orang lain. Dan kita boleh dapat keselamatan oleh Tuhan. Tuhan akan menyelamatkan mereka yang dapat mengakui bahwa Yesus itu benar. Yesus itu Tuhan di kalangan orang lain. Kita juga boleh menggunakan lidah kita membuat pengakuan dosa kita dan dapat menerima pengampunan dosa daripada Tuhan. Kita juga boleh merendahkan kemarahan dengan kata-kata yang lembut. Amsal bab 15 ayat nombor 1 memberitahu kita. Kata-kata yang lembut boleh merendahkan kemarahan. Kita juga boleh menggunakan lidah kita untuk memberi dorongan yang baik kepada orang lain. Kita juga boleh menggunakan lidah kita untuk memberi kesaksian yang baik tentang Yesus Kristus dan apa yang Dia telah lakukan untuk kita. Dan ini akan membina kepercayaan orang lain terhadap Yesus Kristus. Sebagai penutup, Matius 12 ayat 34 memberitahu kita, apa yang terkandung dalam hati itu sajalah akan diucapkan oleh lidah kita. Apa yang ada dalam hati kita, itu sajalah yang dapat kita ucapkan. Jadi, apa yang ada di dalam hati kita pagi ini? Jika kebencian, maka Satan akan membawa api neraka. Jika kasih cinta Tuhan, maka Yesus akan memberi kita api dari surga Tuhan itu. Jika kebencian, Satan akan menggunakan lidah kita. Jika kasih cinta Tuhan, Yesus pula Tuhan akan menggunakan lidah kita sebagai alatnya. Biarlah lidah kita memuji Tuhan dan memberkati orang lain. Periksalah kesehatan rohani kamu dengan memeriksa lidah kamu berkerap kali dalam satu hari, tiap hari. Tuhan berkati kamu. Shalom. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk Yakobus bab 3 ini kita berterima kasih. Terima kasihlah untuk amaran-amaran yang kita telah menerima tentang penyalahgunaan lidah kita dan bagaimana kita boleh menggunakan lidah kita dengan cara yang baik, betul, dan betapa musta'annya lidah kita itu, walaupun dia merupakan satu alat yang sangat kecil. Tolonglah kita untuk mengawalkan lidah kita dan dapat menggunakannya untuk mengagungkan nama Tuhan dan untuk memberkati orang lain. Jagalah kita daripada tidak menggunakannya untuk keburukan. Biarlah firman Tuhan itu menjadi seperti benih yang ditanam pada tanah yang subur dalam hati kita dan dapat berbuah. Dan kita pun mendengar bukan sekadar mendengar saja, tetapi dapat mengikuti kehendak Tuhan. Setia kepada firman Tuhan dalam hidup kita itu. Berkatilah hamba-hamba-Mu.
Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin, amin, amin. Doa berkat. Sentosa Tuhan yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus, Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Shalom. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Amin. Tuhan berkati dan menjaga kamu semua. Shalom. Amin.